Seorang aktivis yang juga merupakan peguam, Asiah Abdul Jalil merasakan Dai Said tidak mendapat perbicaraan yang adil dalam pertuduhan merogol seorang wanita di sebuah kondominium 5 tahun lalu. Menerusi hantaran yang dikongsikan di Facebook, Asiah mengakui terdapat dua perkara yang mengganggu fikirannya berhubung kes melibatkan pendakwah selebriti, Dai Said atau nama sebenarnya Said Shah Iqmal Said Muhammad Shaiful. Menurut beliau, adalah satu kesalahan bawah Undang-Undang Jenayah Sivil jika menjatuhkan hukuman kepada seorang lelaki yang berzina, suka sama suka. Sebaliknya, hukuman di bawah Undang-Undang Jenayah Syariah perlu dilaksanakan terhadap kedua-dua pihak iaitu lelaki dan perempuan yang terlibat. Sementara itu, Asiah berpendapat bahawa kejadian yang berlaku terhadap Dai Said berkemungkinan terjadi kerana pendakwah itu tidak membalas cinta mangsa.